Hujan renyai-renyai membasahi lebuh raya karak, jalan lengang hanya diterangi lampu jalan yang suram dan pantulan cahaya dari lampu lori razak. Dia sudah biasa melalui jalan ini tetapi malam ini terasa berbeza Angin yang bertiup membawa rasa dingin yang menusuk tulang. Razak menguap kecil, matanya sesekali mengerling jam di dashboard. 2.45 pagi, hanya tinggal beberapa jam sebelum dia tiba di destinasinya. Namun, rasa mengantuk mula menyerang dan dia menurunkan tingkap sedikit membiarkan udara sejuk masuk untuk menyegarkan dirinya. Ketika menghampiri satu selekoh tajam, lampu lorinya menangkap bayangan seseorang berdiri di tengah jalan. Seorang lelaki berpakaian putih, tubuhnya kurus, kepalanya sedikit tunduk. Dia tidak bergerak hanya berdiri kaku di situ seolah-olah menunggu sesuatu. Razak menekan brek secara mendadak. Jantungnya berdegup kencang. Dia sempat melihat lelaki itu dengan lebih jelas. Bajunya lusuh dan basah terkena hujan. Wajahnya tidak kelihatan dengan jelas tetapi ada sesuatu yang aneh tentangnya. Siapa pula ni? Gila ke berdiri tengah jalan macam ni? Razak menggumam sendirian dia membunyikan horn tetapi lelaki itu tidak berganjak malah kepalanya mula perlahan-lahan mengangkat memperlihatkan wajahnya pucat matanya kosong bibirnya pecah-pecah seolah-olah sudah lama tidak berbicara Razak menoleh ke belakang melalui cermin sisi tetapi dalam sekelip mata lelaki itu sudah berdiri di tepi tingkapnya Astaghfirullahalazim Razak tersentak dan menoleh pantas lelaki beberapa inci dari wajahnya, matanya kosong tetapi ada senyuman aneh yang terukir di bibir. Wajahnya penuh luka seperti pernah mengalami kemalangan ngeri. Ketakutan mula menjalar di dalam dada Razak. Dia menekan pedal minyak. Lori bergerak meninggalkan sosok menyeramkan itu di belakang. Namun, saat dia menarik atas lega, suara ketawa seram bergema di dalam kabin. Ketawa itu perlahan pada mulanya, tetapi semakin lama semakin jelas dan ianya datang dari tempat duduk belakang. Razak mengumpul keberanian dan melihat ke dalam cermin belakang. Di sana lelaki berbaju putih itu sedang duduk tersenyum lebar. Matanya tidak berkelip memandangnya. Tangan Razak menggigil, peluh dingin mengalir di dahinya. Dengan suara bergetar, dia beristighfar berulang kali. Dia cuba mengabaikan bayangan di belakangnya dan terus memandu selaju mungkin tetapi tiba-tiba suara garau berbisik di telinganya kenapa kau tak berhenti tadi Razak hampir kehilangan kawalan lori bergoyang sedikit sebelum dia menstabilkan stereng dingin mula menyelimuti kabin nafasnya menghasilkan wap seperti berada di dalam peti sejuk ketika dia menoleh sekali lagi ke cermin belakang bayangan lelaki itu telah hilang Razak menarik nafas lega tetapi kelegaannya hanya sementara. Dari sudut matanya, dia melihat sesuatu bergerak di tempat duduk sebelahnya. Dengan perasaan takut yang membuat dia perlahan-lahan menoleh, dan di situ lelaki itu duduk diam tersenyum lebar kini lebih dekat daripada sebelumnya. Malam itu Hafiz menunggang motosikal pulang ke rumah setelah selesai bekerja jalan kampung yang dilaluinya gelap dan sunyi, hanya diterangi lampu motosikalnya yang samar. Angin malam bertiup perlahan, membawa bunyi cengkerik dan suara burung hantu dari dalam hutan tebal di sekelilingnya. Dia menelan liur. Jam di pergelangan tangannya menunjukkan pukul 1.30 pagi. Hafiz tidak pernah percaya pada cerita-cerita seram yang sering diceritakan oleh rakan-rakannya, tetapi malam itu hatinya terasa tidak tenang. Ketika dia menghampiri satu persimpangan kecil di tengah ladang kelapa sawit, deruman enjin motosikalnya yang sebelum ini lancar tiba-tiba menjadi perlahan seolah-olah kehilangan tenaga. Di hadapannya, samar-samar, di bawah cahaya bulan, seorang wanita berambut panjang berdiri kaku di tengah jalan. Dia mengenakan baju lusuh berwarna merah, koyak di beberapa bahagian. lahankan motosikalnya. Jantungnya mula berdegup kencang. Siapa pula ni berdiri tengah jalan waktu-waktu macam ni? Hafiz cuba menenangkan diri. Dia menoleh ke kiri dan kanan mencari sesiapa yang mungkin bersama wanita itu. Namun, tiada sesiapa di situ, hanya hutan yang pekat dan sunyi. Hafiz menelan liur lalu bersuara perlahan. Kak nak tumpang ke? Wanita itu tidak menjawab. Dia langsung tidak bergerak. Hafiz terasa bulu romanya meremang nalurinya memberitahu dia supaya segera pergi dia berpaling ke depan bersedia untuk memecut tetapi enjin motosikalnya tiba-tiba mati Hafiz tersentak dia cuba menghidupkan semula enjin tetapi butang starter tidak berfungsi dia menekan pedal minyak namun motornya tetap tidak bergerak peluh mula membasahi dahinya saat itu dari sudut matanya wanita itu mula bergerak perlahan bukan berjalan tetapi meluncur ke arahnya seolah-olah kakinya tidak menyentuh tanah Hafiz cuba membaca doa dalam hati tangannya menggigil ketika cuba menghidupkan enjin semula wanita itu semakin hampir dari balik rambut panjangnya Wajahnya mula kelihatan, kulitnya merekah, matanya hitam pekat, bibirnya koyak hingga ke pipi. Dan tiba-tiba dari celah bibir yang koyak itu suara serak dan berlapis-lapis kedengaran. Jangan balik, mereka sedang menunggu. Hafiz tidak dapat bergerak. Tubuhnya terasa kaku seperti diikat sesuatu. Dia ingin menjerit tetapi suaranya tersekat di kerongkong. Ketika wanita itu hampir menyentuhnya, bunyi hon kuat bergema dari belakang sebuah kereta muncul entah dari mana lampunya menyilaukan Hafiz. Dia segera menoleh ke arah wanita tadi. Namun, dia sudah tiada. Motosikal Hafiz tiba-tiba boleh dihidupkan semula. Tanpa menoleh ke belakang, dia terus memucut meninggalkan tempat itu. Dari cermin sisi, dia sempat melihat sesuatu di dalam hutan tepi jalan. Wanita berbaju merah itu berdiri diam, masih tersenyum dengan mata hitamnya yang kosong menatapnya pergi. Azman dan kawannya Johan dalam perjalanan pulang dari kenduri kahwin di sebuah kampung pedalaman. Suasana di majlis tadi cukup meriah, tetapi kini yang tinggal hanyalah sunyi dan kegelapan malam. Mereka menaiki kereta lama milik Azman. Sebuah Proton Saga model lama yang enjin dan lampunya tidak sekuat dulu. Jam di dashboard menunjukkan 2.15 pagi. Jalan yang mereka lalui sempit hanya cukup untuk satu kereta pada satu masa. Di kiri dan kanan, pokok kelapa sawit menjulang tinggi, mencipta bayang-bayang menyeramkan di bawah cahaya bulan yang samar. Johan bersandar di tempat duduk penumpang sambil menguap. Dia sudah mengantuk tetapi Azman perlu berjaga. Keadaan jalan yang berliku memerlukan perhatian penuh. Man, kau sure jalan ni betul? Johan bertanya melihat suasana yang semakin menyeramkan. Ialah ni jalan paling dekat nak keluar ke bandar. Jawab Azman, cuba menyembunyikan kegelisahannya. Hanya bunyi cengkerik dan deruan enjin menemani mereka. Ketika mereka menghampiri satu selekoh tajam, lampu kereta tiba-tiba menangkap bayangan sesuatu di tengah jalan. Seorang lelaki berbaju putih berdiri kaku di situ. Kepalanya tertunduk, tangannya menggantung di sisi dan tubuhnya tidak bergerak langsung. Azman segera memperlahankan kereta. Matanya cuba meneliti wajah lelaki itu tetapi Johan segera bersuara, suaranya bergetar. "Jangan pandang lama-lama, Man. Jalan je." Azman menelan liur. Kenapa Johan nampak ketakutan tetapi naluri ingin tahunya terlalu kuat. Perlahan-lahan dia cuba melihat wajah lelaki itu dan ketika itu juga lelaki itu mengangkat wajahnya. Matanya kosong hitam pekat tanpa biji mata, mulutnya terkoyak hingga ke pipi dan daging di wajahnya mengelupas seperti mayat reput. Darah kering membasahi bajunya dan bibirnya mula bergerak tapi tiada suara keluar. Azman terasa tubuhnya kaku. Jantungnya berdegup terlalu laju tetapi otaknya seperti tidak dapat memberi arahan kepada kakinya untuk menekan minyak. Johan menjerit, "Man, pandu sekarang!" Jeritan itu mengejutkan Azman dari keterkejutannya. Tanpa berfikir panjang, dia menekan pedal minyak sekuat hati. Kereta meluncur laju, meninggalkan sosok itu di belakang. Tetapi ketika mereka menyangka segalanya sudah berakhir, ah, Doom, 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 bunyi ketukan kuat bergema dari atas bumbung kereta. Azman dan Johan terkejut dan panik. Bunyi ketukan itu semakin kuat, seolah-olah ada sesuatu yang berjalan di atas bumbung. Apa benda tu? Johan mencerit, matanya liar memerhati sekeliling. Azman tidak menjawab tangannya menggenggam stereng dengan kuat peluh mula membasahi dahinya. Mereka hanya mahu keluar dari jalan ini secepat mungkin. Namun, bunyi dam, dom, dom itu semakin menghantui. Ia bukan bunyi ranting jatuh atau objek biasa. Ia seolah-olah bunyi sesuatu yang sedang menghentak-hentak dengan kuat. Azman cuba memberanikan diri untuk melihat melalui cermin pandang belakang dan jantungnya hampir berhenti dalam pantulan cermin dia melihat bayangan seseorang di atas bumbung sosok lelaki berbaju putih itu kini bertenggek di atas keretanya memandang ke arah mereka dengan senyuman mengerikan matanya masih hitam pekat dan tangannya berlumuran darah azman terus memecut tanpa henti johan sudah membaca ayat-ayat suci suaranya terketar-ketar mereka akhirnya sampai ke kawasan lebih terang dengan beberapa rumah di tepi jalan dan saat itu juga bunyi ketukan tiba-tiba berhenti azman segera membrek di tepi jalan mereka berdua duduk diam saling berpandangan dengan wajah pucat johan menggenggam tangan azman kau rasa benda tu masih ada azman menelan liur mereka perlu tahu dengan tangan menggigil mereka keluar dari kereta dan saat mereka menoleh ke atas bumbung terdapat kesan tangan berlumuran darah dan jejak kaki menghala ke belakang kereta tetapi tiada sesiapa di situ malam itu mereka tidak pernah lupa pengalaman itu dan sejak hari itu Azman bersumpah tidak akan pernah melalui jalan itu lagi pada waktu malam kisah-kisah ini mengingatkan kita agar berhati-hati ketika memandu di waktu malam kerana mungkin bukan hanya manusia yang berada di jalanan